Pasal daimul hadas, orang yang batuk atau bila rukuk sujud kemudian terkucil, adakah juga dikira orang daimul hadas? Tidak. Daimul hadas ni maksudnya sentiasa berhadas. Ingat dengar tu. Daimul hadas, daim tu sentiasa, hadas tu berhadas. Jadi bila dia sentiasa berhadas, tak ada waktu yang tidak berhadas. Kalau tukar bahasa sikit, orang yang sentiasa keluar najis, tak ada masa yang tak keluar najis. Kalau ada masa tak keluar najis pun, tak sempat nak basuh wuduk keluar balik. Oh, ada 10 minit tak ada najis keluar. 10 minit. Tapi 10 minit tu sempat ke untuk basuh, wuduk, semayang? Tak sempat juga. Dia panggil daimul hadas. Daimul hadas adalah hadas tu sentiasa keluar 24 jam setiap saat, ataupun dia bukan keluar setiap saat, dia keluar, dia berhenti juga, tapi waktu berhenti dia terlalu pendek, tak sempat nak basuh dan untuk semayang, nak basuh, nak wuduk dan nak semayang, tak sempat. Dia panggil daimul hadas. Dalam kes ni, dia kata batuk baru keluar, baru terkucil, itu bukan daimul hadas. Tak boleh lah. Jadi dia kena semayang waktu dia tidak berhadas lah. Waktu dia suci tu. Daimul hadas 24 jam hadas. Daimul hadas 24 jam hadas, tapi ada berhenti-berhenti, tapi berhenti dia terlalu sekejap yang tak sempat untuk ambil wuduk, basuh, ambil wuduk dan semayang. Tak sempat. Mudah-mudah kata 20 minit. 20 minit. Tak ada waktu untuk berhenti tu 20 minit. Tak ada pun. Itu saya kira mudah-mudah kata je. 20 minit berhenti. Tak ada. Paling-paling pun berhenti 10 minit, 12 minit keluar balik. Itulah daimul hadas. Kenapa ambil 20 minit? Sebab 20 minit ni sempat untuk basuh, wuduk, semayang. Basuh, istinja, wuduk, pakai baju, semayang. 20 minit lebih kurang. Jadi kalau dah apa-apa yang keluar, darah ke ataupun apa najis lah yang keluar, daimul hadas keluar, tak sampai 20 minit berhenti, keluar balik. Tak sampai 20 minit berhenti, keluar balik. Itu nama daimul hadas. Sebab dia tak sempat pun untuk istinja, wuduk, pakai baju dan sebagainya, semayang, tak sempat, keluar balik. Ataupun keluar memang 24 jam. Yang ini tak keluar berpuluh jam. 10 jam tak keluar. Tiba-tiba terbatuk tengah semayang baru keluar. Itu berpuluh jam. Ini tak payah lama, 20 minit aja. 20 minit aja tak keluar. Lepas tu keluar balik. 20 minit sekali, 20 minit sekali. Itu pun bukan daimul hadas dah. Itu pun bukan daimul hadas dah, dengan maksud wajib semayang dalam 20 minit tu. Ini kan pula berjam-jam, berpuluh-puluh jam. Tiba-tiba terbatuk baru keluar. Lagilah kena semayang waktu suci. Lagilah bukan daimul hadas.